Zombie apocalypse. Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one. Okey, kita berjumpa lagi dalam kelas PGPR kita. Jadi kita sambung topik kita kepada tajuk yang baru, pembelajaran matematik. Tajuk baru iaitu nisbah. Nisbah yang semalam kita dah pergi. Sebelum ni kita dah masuk kepada tajuk koordinat. Cikgu harap kamu faham tajuk koordinat. Okey, kalau tak faham boleh ulang balik sebab koordinat ni senang saja, nak tahu jarak saja. Okey. Jadi kita pergi kepada tajuk yang seterusnya, yang kedua terakhir, yang tajuk yang kedua terakhir iaitu nisbah dan juga kadaran. Okey. Jadi kita tengok sini, saya ambil laser pointer dulu. Okey, nisbah mewakili dua kuantiti. Okey, tengok situasi pertama. Ada tiga biji bola merah dan sebiji bola biru. Mari kita bandingkan nisbah bola-bola ini secara nisbah. Mari kita bandingkan bilangan bola-bola ini secara nisbah. Okey, jadi ada okay, di sini ada 3 biji bola merah dan 1 biji bola biru. Jadi nisbah dia kata sini. Nisbah bilangan bola biru kepada bola merah ialah 1 kepada 3. Kenapa 1 kepada 3? Sebab dia nak bola biru dulu. Jadi kita kena sebut bola biru. Okey. Jadi nisbah dia ditulis macam ni. Nisbah titik bertindih 3. Ataupun kalau kamu malas nak tulis macam tu, kamu boleh tulis nisbah 1 kepada nisbah 3. Dia panjang lah. Terpulang lah. Okay. Tapi senang kita pilih macam ni lah. Okey. Adakah nisbah 1, nisbah 3 sama dengan nisbah 3 sama dengan 1? Sama tak? Sama. Tapi dengan syaratnya, nombor ni kamu terbalikkan, dia punya ni pun kena terbalik. Contohnya katakan nisbah bola biru dengan bola merah. Ini terbalikkan bola merah dan bola biru. Macam tu eh. Jangan kamu tak bola biru depan pula, itu salah. Okey, kemudian dia kata nisbah bola merah kepada bola biru 3 nisbah 1, nampak ni. Ha, dia terbalikkan macam ni. Jadi sama je sebenarnya. Dengan syarat ni pun kena terbalikkan perkataan dia. Okey, nisbah bola biru kepada semua bola ialah 1 nisbah 4. Semua bola eh. Nisbah biru, bola biru ada 1, semua bola ada 4. Okey. Nisbah semua bola kepada bola merah. Jadi 4 nisbah 3. Okey, itu saja nisbahnya. Okey. Yang kedua ialah ada 2 kon biru, 4 kon kuning dan 3 kon merah. Okey, bilangan semua kon ialah 9. Cuba kamu lengkapkan jadual di bawah. Okey, lengkapkan jadual di bawah. Okey, biru dengan semua kon. Biru ada berapa? Biru ada, ni saya tulis sikitlah. Biru ada berapa? Biru ada 2. Jadi dia nak biru kan. Okay, kita buat atas dulu. Merah, merah ada berapa? Merah ada 3. Okey, merah ada 3. Jadi merah kepada biru, biru ada 2. Jadi 3 nisbah 2. Itu. Biru kepada semua. Okey, biru berapa? Biru ada 2. Semua sekali. Semua kamu kena kira. 2 tambah 3 5 tambah 4 9. Semua sekali ada 9. Jadi 2 nisbah 9. Semua kon kepada kuning. 9. Kuning ada berapa? 4. Ini saja. Ini saja nisbah. Okey, untuk peringkat sekolah rendah lah. Sekolah menengah nanti adalah dia ada darab semua tu lah. Okey, nah ni nisbah. Okey, seterusnya. Puan Sami membeli Ray-Ban untuk menghiasi beberapa hadiah. Beberapa hadiah hantaran perkahwinan. Panjang Ray-Ban berwarna merah jambu dan hijau itu masing-masing 7 meter dan 3 meter. Mari nyatakan nisbah panjang Ray-Ban merah jambu kepada Ray-Ban hijau. Merah jambu 7 meter, Ray-Ban hijau adalah 3 meter. Okey, jadi nisbah panjang Ray-Ban merah jambu kepada Ray-Ban hijau adalah 7:3 lah. Okey, nisbah panjang Ray-Ban hijau kepada Ray-Ban merah jambu adalah 3 nisbah 7. Okey, nampak ni. Nisbah panjang Ray-Ban merah jambu kepada keseluruhan Ray-Ban. Keseluruhan ni maksudnya jumlah lah. Jumlah semua Ray-Ban adalah 7 nisbah 10. Dari mana datang 10? 7 tambah 3. Ha ni. Dapat 10. Okey, kita boleh tulis 7 nisbah 10 ataupun 7 per 10 pun boleh. Tetapi kita jarang guna perkataan 7 per 10. Kita jarang guna tulis 7 per 10 ni. Jarang tulis.
Okey. Tapi boleh tulis, tak salah. Okey. Okey, seterusnya tengok sini. Nisbah panjang keseluruhan riband kepada riband kepada riband hijau. Okey. Riband hijau keseluruhan berapa? 10. Riband hijau 3. Jadi 10 nisbah 3. Dan 2. Okey. Alhamdulillah. Okey. Boleh eh? Okey, sekarang ni kita nak pergi kepada contoh soalan. Okey. Tulis nisbah perbandingan objek yang berikut. Kereta kuning, ada kereta kuning dan kereta hijau. Kereta kuning ada 4. Kereta hijau kot saya dah buang. Kereta merah ada 5. Ada 6. Okey. Tengok salah lagi. Dah 2 eh. Okey, kereta kuning ada 5, kereta merah ada 6. Okey. Sekarang ni dia soalan dia. 1. Kereta kuning kepada kereta merah. Kereta kuning. Jadi kuning berapa? 5. Merah ada berapa? 6. Ini 2. Okey, 2. Kereta merah kepada kereta kuning. Kereta merah ada 6. Kereta kuning ada 5. Okey, kemudian kereta kuning kepada jumlah kereta semua. Jumlah kereta semua. Kereta kuning ada 5. Jumlah kereta ada 6 tambah 5, 11. Itu saja. Nisbah untuk tahun 6, senang saja. Itu saja. Okey, kemudian buah bunga oren. Bunga raya oren ada 2, 4, 6, 7. Nak senang, kamu tulis dulu ini. Kemudian bunga raya putih ada 4, 4. Okey. Jadi nombor 1. Bunga raya oren kepada bunga raya putih. Bunga raya oren 7. Putih ada 4. 2. Bunga raya putih kepada semua bunga. Putih ada 4. Semua bunga ada 11. Kemudian 3. Jumlah bunga kepada bunga raya oren. Jumlah bunga 11. Bunga oren 7. Okey. Okey. Seterusnya. Okey, kita tengok sini. Ini 5 liter. Kita tulis balik 5 liter. Ini 8 liter. Okey. A. Isi padu cat hijau kepada jumlah isi padu. Bila ada perkataan kepada ni nisbah eh. Bila ada perkataan kepada ni nisbah. Okey. Isi padu cat hijau kepada jumlah isi padu. Jadi cat hijau ada berapa? 5. Jumlah isi padu 5 tambah 8, 13. Okey. Liter. Liter. Okey, kemudian untuk B, jumlah isi padu cat kepada cat biru. Jumlah isi padu 13 liter. Kemudian cat biru adalah 8 liter. Itu saja. Okey, seterusnya. Seterusnya, Rajah menunjukkan koleksi 3 jenis bentuk. Tulis nisbah bilangan. Okey, yang A. Kita tengok A. Ini banyak sikit lah. A, biru kepada, biru buat bulat kepada segi 3. Jadi bulat ada berapa? Bulat ada 1, 2, 3, 4 dan 5. Jadi bulat ada 5. Segi 3. 1, 2, 3, 4, 5. Segi 3 ada 5. Okey, B. Segi 4 kepada bulat. Okey, segi 4. 1. Lupa warna lah. Tak nampak. 1, 2, 3, 4, 5, 6 dan 7. Okey. Jadi segi 4, segi 4 ada 7. Bulat ada 5. Kita tengok yang hujung ni ya, cukuplah. Okey, kemudian C. C bulat kepada segi 4. Okey, bulat ada berapa? Bulat ada 5. Segi 4 ada 7. Okey, D. D pula. Bulat segi 4 kepada semua bentuk. Okey, segi 4 ada 7. Okey, semua bentuk. Jadi kamu kena tambahlah. 5 tambah 5, 10 tambah 7, 17. Kawan. 5 tambah 5 tambah 7, 17. Okey, kemudian E. Bulat kepada semua jumlah bentuk. Bulat ada berapa? Bulat ada 5, jumlah bentuk ada 12. Dan F,
Keseluruhan bentuk ada 17, segitiga ada 5. Itu sahaja. Boleh? Ya, sudah tak boleh faham sebab nisbah ni senang saja. Nisbah dan kadaran ni untuk peringkat sekolah rendah ni senang saja.